This 1 2 1 2 1 2. Frag out! This 1 2 1 2 1 2. Yes, 1 2, Velita, Velita, boy! Velita, Velita! Velita, Velita! Okay, dia. Bukan pasal buat test, ya. Saya nak test sound sekejap. Okay, okay. Kita live lagi malam ni, bang. Malam ni kita live lagi. Cantik lah. Alright. Alah, iklan pula. Ni siapa ni pula, ni? Okta Effect Trading App lah, ni. Aduh. Music dengar, music. Kita test music je, test music. I want to test your music. Yeah, you hear me? Music dengar, music. Kita test music je, test music. I want to test your music. Yeah, you hear me? Music dengar, music. Okay, sound clear. Loud and clear, This is your captain speaking, guys. This is big. Oh, jangan tanya aku TP kat mana, cikgu. TP kat mana, gua. Okay, good. Okay, test 1 2 1 2. Hey, apa yang korang nampak ni? Kesian, kejap. Kita buka goal kejap, eh. Kita buka goal. Semalam kita dah bagi. Cantik, eh. Alhamdulillah, syukran. Kalau semalam kita serius kan. Saya marah-marah korang. Saya apa semua kan. Kesian, korang kena marah. Sedih. Hari ni kita normal balik. Kita lupakan semua. Sebab kalau korang fokus saja dekat sana tu rasa macam... dia rasa macam sedih lah. Macam cakap serius kan. So hari ni kita relax. Santai balik. Kita balon balik market kan. Hari Senin lah. Selasa Senin. So market bagi kita hantam, bang. Bila lagi kau nak hantam kan? Bila lagi? Waalaikumsalam. Apa khabar semua? Test 1, 2, 3. Mana lagi yang lain ni? Mana lagi? Saya tunggu lagi VIP kau hormat. Yang lain test 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2. This is your captain speaking. Mantap, bye. Bulu. Blue screen ke cikgu? Tak. Saya pakai. Nak tengok tak saya punya blade trading? Saya ni saya lanja gambar. Saya punya apa ni. Saya punya bilik. Cakap station trading. Kalau kau nak tengok. Nak kata nak? Kalau nak tulis. Komen nak. Saya cukup. 50 komen nak. Saya akan belanja video dekat dalam ni sikit. Cepat. Baru satu nak. Kalau nak, tulis nak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ini bilik bukan main-main. Ya. Ini bilik, orang cakap, bilik trading saya. Pakai lampu jenis macam dekat Star Wars. Serius. Ya, cantik lah. Nak. Okey, dah. Cukup. So, saya lanjut. In 5, 4, 3, 2, 1. Korang tengok. Apa yang korang nampak? Oh. Sekejap. Aku pasang lagu. Kalau pasang lagu Star Wars, dia kena ni tak?
Star Wars theme song. Welcome to the Star Wars. This is Darth Vader, your father. Ah, lampu biru bang, kau lampu biru. Confirm profit bang, confirm profit. Confirm profit, kau tekan biru bang. Jangan pakai lampu warna merah. Dah, dah, cukup-cukup lah kali banyak. N mana N? Alah, N. Kejap, aku panggil N kejap. N, masuk. Eh, diorang cari N pula. Okey, dah lanjut kan? Okey. Kan aku pasal lagu Star Wars dengan aku punya video ni kena block. Kena block dengan YouTube. Ya, tiba-tiba dia cakap copyright, dah aku kena bayar pula kan. Dah tak boleh buat duit lagi pakai sini. Okey. Siapa lagi belum masuk lagi? Cepat-cepat. Kita masih lagi tunggu DVD kehormat. Sementara tu korang kena tengok korang punya apa ni yang aku cakap. Semua dah scan lah. Semua dah scan belum? Semua dah scan belum bang? Make sure jaga jarak masing-masing. Jaga jarak. JB hadir. Siapa lagi? Siapa lagi? Aku tak tahu korang dengar tak dengar. Asyik okey kot. Sabar hadir. Sabar hadir. Clear. Hey, Cikgu Hanzo. Mana Cikgu Hanzo? Hanzo masuk ke tak? Saya tak pasti hari ni Cikgu Hanzo ke tak. Okey. Siapa nak tulis? Siapa nak sebut? Kita start macam biasa. 9:30. Kita start macam biasa. 9:30. Kalau siapa yang nak saya sebut nama dia. Kalau siapa nak saya sebut nama dia, tulis kat korang komen. Tulis nama korang, aku akan sebut nama korang. Ipoh Malik clear, I love you from Morocco. Thank you sir, thank you. Ahmad Daniel clear, Melaka hadir. Chun clear, dah scan dah. Dan booster, wow, good. Cakap bahasa Parit sekali cikgu, bahasa Parit, bahasa Jawa ke apa? Akis, Akis Zahari ke? Oh, Akis Zahari ada. Right. Malam ni Akis ada dalam ni ya. Akis, Akis, alright. Kita tunggu N. Mana N? N tak masuk lagi. N, cikgu tak entry ke? Alah, mana aku nak entry lah. Sibuk. Pagi aku sibuk. Orang cakap. Meeting sana, meeting sini. Lepas tu tak sempat nak tekan. Tak sempat nak tekan bang. Serius tak sempat nak tekan. Memang tak sempat nak tekan. Sekejap aku setting je. Sound system ni kalau aku setting ni aku takut terosak pula. Suara okey lah kan. Semalam salah tekan. Tak apa jadi aku pun tak tahu. Okay, kita hantar signal pergi A1. Alright, this is good. Now, you are ready. Our Captain CMS Vladimir is ready. Where is the Chief Pramugari? N, mana N? N, masuk N. Kita lah semua dah tunggu lah. Okay. Oh, kalau cikgu tak sempat tekankan, biar saya tekankan. Boleh? Saya bagi akaun ni. Siapa nak tradekan akaun saya? Saya kadang-kadang tak sempat. Busy meeting sana, meeting sini. Lepas tu jumpa klien, jumpa BDM. Jumpa BDM yang cun-cun kan. Kau kalau BDM kau tak cun, aku tak datang bang. Lepas tu, alamak, kalung datang. Okay, kejap. Apa lagi? Kita test this now, okay? Alright, okay, clear lah. Semua clear. Harap semua clear malam ni. Sana setup dengan IUD. Sama setup, yes. Kita tengok IUD kejap. Kejap lagi, okay. Hari ni kita akan belajar tentang... Tentang apa kita nak belajar? Tentang cinta, cewa. Okay, siapa nak tulis? Cepat. Sementara kita tunggu dia di hormat. Sekarang baru 9:16. Fake out, 9:16. Nasib baik, daily cap. Selamat ni kot, aku rasa. Setup yang kita marking semalam goal kan. Semalam kita dah marking kan kat sini. Ngam-ngam. Zero float eh. Zero float. Siapa ada entry goal kat sini? Tulis kat situ. Siapa ada entry goal sell? Tepat bye. Zero float. Zero float is real bye. Saya bukan tipu. Saya bukan apa. Benda boleh buat. Central Jawa clear. Lagi-lagi tempat clear. Mana lagi clear tak clear?
Kak Long memang sempoi. Ya, nak kirim salam dekat Kak Long tak? Ah, ya, lelaki-lelaki ke apa ke? Siapa-siapa, makcik-makcik ke? Ah, nak kirim salam kat Kak Long boleh eh? Tapi saya filter dulu. JJ set up QM cantik. So, kita buka JJ kejap. Betul-betul lah. Aduh, rugi lah tak masuk lah. Tak sempat. Ah, ya Allah, JJ punyalah cantik comel. Aku rasa awet Kak Long tu cantik. Ini set up JJ lagi cantik. Aduh, bagi duit kau ada QMTR sebiji. Kau punya zone kat sini. Lepas tu kau ada ai bapa ah, memang rugi aku tak masuk. Eh, kau tak bagi pun signal kat aku. Share-share lah sikit. Eh, share sikit lah. Bagi tahu lah cikgu, ini setup JJ cantik. Ini kita ada QM level lah. Kalau siapa-siapa yang basic belum tahu, nanti kita akan belajar ni QM level. Okey, QM level yang atas ni, yang atas-atas ni kita high low, high high low low. High hai, lo, hai, hai, lo, lo. Lepas tu kata-kata tengah tu, dia, ya Allah, dia buat QMTR kat sini. Nak meninggal ke apa JJ ni? Aduh, korang entry overload, bai. Korang entry overload. Siapa try, siapa entry JJ 0.01 sini? Aku dah tengok berapa ramai, dah terkejut berapa pip lah. 96 pip. Siapa masuk 0.01? Siapa masuk 0.01? Aku kick sekarang juga. Sekarang juga aku kick. Kau letak lot besar sikit lah. Kan aku dah cakap letak lot besar sikit. Stop loss berapa pip? Kau jangan letak stop loss, kata letak stop loss kat sini sampai sini berapa pip? 17 pip. 17 pip baik 0.01 baru loss $1. Alah apa? Lemah lah, lemah. Lemah lah korang. Masuklah lot besar sikit. Kalau kau masuk 0.1 loss kat sini pun baru 0. Buat $17 kalau Allah aku bagi duit dah, aku ganti balik. Tak ada hal. Eh. Tapi kalau 0.01 alah baru loss $1. Tapi mana tahu loss 0.01 kau loss 0.01. Kalau $1 and loss and menangis aja. Jangan jadi trader. Eh? Okey. Alright, so far dah gurah. Kita ada compression. Oh ya Allah, dia bagi compression lagi cantik. Tapi memang betul bang, hari ni saya betul-betul tak sempat nak tengok chat. Tadi ada meeting dengan Profito. Tadi jumpa Anne. Bukanlah meeting sangat apa pun. Meeting untuk future plan kita untuk 2022. Kita nak buat kelas lagi. Kita nak buat kelas. Kita nak buat kelas yang VIP apa semua untuk Profito. Jadi kalau ada masalah, so bagi tahu saja dekat Anne ataupun bagi tahu saja dekat Akis. Lepas tu nanti dia akan arrange lah. So tadi meeting dah siap settle. So nanti insyaAllah hujung bulan ni. Hujung bulan ni kita akan buat kelas fizikal lah. Kelas fizikal maksudnya you all datang office Profito, kita ada kelas kat situ. Tapi untuk 20 orang saja bang. 20 orang saja, dia tak boleh ramai-ramai. Sebab ni untuk VIP-VIP saja. Lepas tu, bolehlah selfie-selfie dengan CMS. Ira Nazira Nazir, saya $1. Wah, macam tu pula. Barulah student CMS masuk 1.0 lot. Dan kau balon je lah lot. Masuk 1.0 lot. $1 bah. Barulah. Orang cakap barulah trader nama dia. Kalau lot baru $170 bah. Kalau loss baru $170. Kalau letak stop loss ni, kalau the next sampai atas pun $57. Tapi so far dah 93 pip dah. Target 100 pip pun dah, kau dah apa-apa dah $1,000 kan. Senang kan. Alright, siapa lagi kat sini? Siapa yang saya tak baca nama? Sebelum kita start 9.20, kita ada 10 minit lagi. Kita CMS Ami kan ni, dah ready belum? CMS Ami, kita orang dah rompak dekat broker and trading. Dah rompak habis dah total deposit dengan total withdrawal. Total withdrawal lagi besar daripada throttle deposit. Lepas tu kita orang beramai-ramai masuk dekat Extra Prime. Kita rompak broker Extra Prime sampai dia punya orang cakap account manager siap PM saya, cikgu janganlah withdraw banyak-banyak. Mana aku tahu budak-budak withdraw, dia semua cuci kan. So okey, lepas tu dia cuci. Lepas tu total deposit dengan total withdrawal, kalau zaman dulu bang. Batuk sikit lah. Kalau zaman dulu, masa saya mula-mula belajar, total withdrawal sangat sikit comparekan dengan total deposit. Total deposit, lebih kurang katakan lain sebut total deposit $100,000, total withdrawal baru dalam $10,000, $20,000, which is 10%, 20%. Tapi sekarang punya trader jangan main. Sekarang punya trader memang saya respect, salute. Tentera-tentera semua memang orang cakap, memang gila lah. Total deposit $100,000. Total withdrawal $130,000, $150,000. Memang koyak broker nak bayar. Kita rompak broker lah. Baru kita percaya lah. Baru macam kau dah beritahu kat bini kau kan, abang kerja apa ni? Kita dengan bangga cakap, aku kerja rompak broker. Rompak broker.
Kau pergi bank, hari-hari kau pergi bank, cucuk mesin ATM, cucuk mesin ATM, hari ni pergi, besok pagi, pagi pergi. Bila kau cuci, withdraw je, kau pergi bank, cucuk ATM. Pergi withdraw je, kau cucuk ATM, cucuk ATM, cucuk ATM. Dan Pak Gad pun tanya, bang, asyik muka kau je datang sini, apa-apa? Kau buat kerja apa? Kau buat kerja hari-hari kan? Kau dengan bangga je kan? Saya kerja, rompak broker. Kau bagi kredit, apa ni, kad dekat dia. Nanti pakcik call saya ajar macam mana pakcik. Boleh, boleh, awak cakap. Boleh rompak broker. Kau bagilah link tu kan, okay. Alright, woi, pacak balik gol. Wow. Tapi dijaga-jaga okay, semua. Siapa-siapa nak signal? Siapa nak signal angkat tangan? Kita ada 8 minit lagi sebelum kelas kita start. Kita tengok lain kejap. GJ cantik terkejut sebatang. Ini compression lah, nanti kita akan belajar. Siapa yang dah belajar, tak apalah. Ini compression. Ya Allah, cantik ya amat, cantik banget. Compression boy, compression. Masya Allah, compression ni kalau dia turun sebatang, dia tak bagi can. Siapa layer kat sini? Siapa ada layer penuh-penuh kat sini? Memang aku, ini kau layer lah, serial layer. Kalau siapa tak layer, memang orang cakap, rugi ya amat lah. Rugi ya. Layer je, kau sampai ke satu pun tak apa. UJ turun, GBP USD, AUD Kanada. UD Kanada dah boleh start cari buy. Sebab kita ada significant support sini. AUD Kanada. Tengok AUD Kanada. So price dah dekat sini. So dia dah mantul. Boleh cari buy. TP kau kat sini je dulu. TP kau dekat sini. Sini saja. Ni aku tak tahu tau betul tak betul. Kalau loss MC, kau bagi tahu. Nanti aku gantilah Alah, baru berapa dolar. Cikgu boleh sell gold ke? Kejap. Aku tengok lain dulu. AUD New Zealand tak menarik. AUD USD. New Zealand USD. Sini pun jaga-jaga. Ni kalau break ni kau boleh sambung sell. New Zealand USD. Kalau dia break bawah ni. Dia break sikit sampai bawah ni, sampai tembus kau punya monitor dekat bawah ni, dia tembus dekat bawah. Lepas tu dia masuk balik, itu kau boleh sell. Tapi kalau dia tak tembus, dia gagal menembusi kau punya monitor, maksudnya kau tak boleh sell lah. Dia kena ada dekat sini. Dia kena tembus ni. Boleh tak? Boleh. Dia kena tembus line monitor ni. Okey, dah boleh dah. Euro Kanada, New Zealand JPY. Compression lagi. JPY cuti kan. Hari ni JPY cuti kan. JPY cuti. So big trader apa semua cuti. Apa yang berbunyi ni tadi? Kejap. Nak meletup ke MT4? Nampak. Okey. Apa ni? N. Mana N? N nama apa N? Aku nak tengok nama dia. Ira Nazira Niza ke apa? Dia cakap dia tak dilayan. Allah kasiannya. Allah. Mana N aku nak tengok. Aku nak tengok nama dia satu. Siapa ni? Asni. Ya, binti Asifin. Ya Allah. Aku ingatkan nama N ialah Norma. Rupanya Asnia. Adalah Asnia kat sini. Asnia tukar nama Norma. N, kenalkan N adalah kita punya ketua pramugari. Bersama kita adalah Cikgu Mansur Safari, iaitu ketua penerbangan kita. Mansur Safari. Sedap suara dia masa dia buat video tu kan. Apa lagi, Bay? GN tak menarik. Yukat. Waalaikumsalam. Masuk. Kita tunggu lagi diri kalau mak jalan. Kita baru 9.25. Lagi 5 minit baru 796 penumpang. Kita cukup 1,000 orang. Kita akan terbang. Kita akan fly. UCAT, CID, CHF tak menarik. GCAT, GPAW. Okay, GPAW jaga kat atas lah. GPAW. Watch out. Ni area ni. Area ni. 1.9539. Kau jangan full margin dulu. Kau pergi watch out je dulu. Watching zone baik. Kita tengok-tengok dulu. Okey. Siapa lagi saya nak sebut nama dia sebelum saya start kelas? Lagi 4 minit. Siapa nak sebut nama dia? Tolong type nama, nanti saya akan sebutkan. Yuchef. Tadi Yuchef. Alamak, BE merah-merah dah trigger dah. Okey. Ini BE merah-merah. Semalam dah trigger. Kali kedua, jangan masuk. Saya tak berani masuk kalau kali kedua. Kali kedua, biasanya saya tak masuk. Dia kali pertama dah masuk sini, dah profit lebih kurang dalam 45 pip, kata apa 40 pip lah, beberapa kau dapat. Tapi bila dia naik balik,
Dia buat masuk balik dekat kawasan ni, biasa saya takkan masuk. Saya akan cari atas lagi. Maybe saya kena keluarkan saya punya semua ilmu-ilmu makrifat alam sebalik mata. Tengok dekat mana order ni. Mungkin dekat sini kot. Dekat sini. Mungkin dekat sini ataupun mungkin dekat atas. Mungkinkah di sini. Dekat sini pun boleh jadi. Tapi kalau yang atas ni besar sikit lah. Astagfirullah. Tapi Yuchef kau tak trade dah. Yuchef slow. Slow betul lah. Sebut tokai sikit. Okay. Azizi Osman. Azizi Osman lagi. Wadris. Zandria. Zandria. Oil. Oil. G-Chef. Gold. Azizi Osman dah. G-Chef Euro Canada. Sayonara Effect. Sayonara Effect. Siapa lagi? Sam Boy. Sam Boy Handsome. Siapa lagi? Ahmad Daniel. Hanzo Shadow Codes. Shadow Code. Hanzo Shadow Case. Dia diperkenalkan saudara Hanzo Shadow Case. Ramzi, siapa lagi? Sebut Fadrian Ali. Adrian, Adrian lagi Euro GBP, Euro GBP. Euro GBP daily eh. Boleh tengok dekat sini. Siapa lagi, bhai? Ahmad Daniel lagi, Kristina. Kristina, lama perempuan tadi sebut kau nanti orang rumah saya marah. Mimi, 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 Eddie Omar, Erwin. Siapa lagi? Syafiq. Syafiq apa? Syafiq handsome ke? Syafiq cun ke? Saya. Saya. Yes, saya. Kau tulis nama saya. Kau tulis kat situ saya. Aku bacalah saya kan. Kau tulis nama kau betul-betul. KJ. KJ pun ada kat. KJ is watching, guys. Siapa lagi? Ahmad Muhammad. Rani. Yang ada Rani pun ada. Arif Saifullah. Siapa lagi, bye? Cepat, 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 cepat. Tulis nama, tulis nama. Ash Kacak. Lagi, Aman Baki, lagi. Mana N, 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 mana N? N, mana N? Akim, mana Akim? Mansur Zabari Hansen. Siapa sebut Mansur Zabari Hansen? Nanti PM saja, saya transfer $100. Malam ni juga, malam ni juga saya transfer $100. Okey, cantik, Pak. Elon Musk Junior, Ira Nazira. Thank you, Ira Nazira. Siapa lagi, Pak? AP, AP, AP. Cik Rina. Cik Rina Sanggol here. Wow, thank you very much. Najib Razak is watching. Asraf Parab. Hanafi curang. Hanafi. Hanafi pun ada dalam ni. Aduh. Mak, ya, tengok ni. Okey. Jerung merah. Jerung merah. Jerung merah ni, bos. Okey. Apa? Sama ya. Zul Profitable. 9.29. Lagi. Countdown lagi. Berapa saat kita akan stop kejap. Kita akan start. Aku tengok gol kejap. Last, last, last. Sebab lepas ni kau kena fokus. Kau nak belajar ke? Kau nak tengok ni, bang. Ini kalau break ni, dia akan jadi setup sell out. Ni goal ni. Goal ni, zone ni penting. Kalau dia break ni nanti, kalau dia break, akan jadi tempat setup sell pula. Frag out! Siapa lagi lah? Yustin Roshan. Cik, CMS kalau tak handsome memang lain macam. Okay, ni mahal sikit. $200. $200 dia transfer sekejap lagi. Okay, UJ, UJ, tak apalah. Okay, alright, rainbow gila. Okay, so, okay, kita dah nak start. Kita dah nak start, cepat, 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 cepat. Penerbangan kita, penerbangan space kita akan start daripada space, the Russian spaceship. Welcome to the Russian spaceship. This is your captain speaking. Captain Vladimir Monster Safari. Please fasten your seatbelt. Kita break kejap. Kita break kejap, 5 minit. 5 minit kita break. Lepas tu, kita akan datang balik. Boleh tak? Boleh? Boleh? Kita balut dulu, bye. Dengarlah pesanan penaja. Pesanan penaja. Kena fake out korang. Kita break kejap. Kita break kejap, eh. Fly to the moon, bye. Ready, ready. We are going to fly to the moon, bro.
dengar kerja. Test, test, test. Sejuk lah, bang. Sejuk. Kalau api dah cukup. Saya cari api sekejap. Pasang api sekejap. Okay, dah ready lah. Testing, 1, 2, 1, 2. Hai, hari ni 788 je. Mana semua orang pergi ni? 793, dah nak start dah ni, bye. Jaya, saya tukar lagu lah. Kasih korang terbakar sikit. Kasih panas sikit. Ni berapa jam ni? Okey tak? Ah, okey, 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 boleh tak? Ya, aku test sekejap. Test 1, 2, 1, 2, 1, 2. Boleh lah, boleh, tak kuasa, tak mengganggu kan. Jadi kita belajar dalam keadaan yang yang tenang, yang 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 orang cakap yang tenang-tenang saja. So tak adalah. Siapa sini dah start keluar asap badan dia bila dengar, bila dengar macam ni? Nak tak dengar, nak kuat lagi sikit. Saya kuatkan, saya takut kalau saya kuatkan nanti korang terbakar pula, keluar asap. Badan keluar asap. Siapa yang keluar asap tu nanti dia okey, boleh eh? Boleh? Lagu keromak tak boleh lah. Lagu keromak nanti YouTube akan block. Sebab nanti dia akan apa ni? Keluar copyright. Keluar air mata. Ay, belum start lagi keluar air mata. Okey. Okey, start lah. Kita start lah. 9.36. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Salam sejahtera. Salam sejahtera Malaysia, Brunei, Singapura dan Indonesia. Saya slowkan sikit lah. Sebab saya pun rasa sedih lah. Semalam kita dah sebat-sebat. Dah pilu, dah sedih, dah apa semua. So hari ni kita santai-santai je, enjoy-enjoy. Okay. So hari ni kita nak belajar basic forex. Ini satu yang sangat-sangat basic. Basic gila punya. Cakap kau pengetahuan umum tentang forex. Apa itu forex? Siapa tahu apa itu forex? Forex adalah foreign. Macam mana je foreign exchange? Foreign exchange maksudnya pertukaran mata wang asing. Kenapa perlu pertukaran mata wang asing? Siapa tahu, bhai? Ada yang tanya kenapa kamera biru? Ha, sebab kita pasang filem-filem biru, biasalah. Kan? Exchange maksudnya pertukaran mata wang asing. Kenapa perlu pertukaran mata wang asing? Sebab bisnes luar negara. Contohnya katakanlah this is Malaysia. Kalau katakan kau duduk Malaysia, kau duduk kat US, ada yang orang duduk kat Japan, kan mata wang asing yang lain-lain kan. So katakan this is Malaysia lah. Ni contoh kau duduk Malaysia. Tapi kalau kau duduk Wakanda, aku tak tahu lah kan. Wakanda maybe dia tak pakai duit ke apa kan. Jadi USA, maybe yang ini Japan. Lepas tu sini UK. UK eh. So negara-negara ni masing-masing dia ada mata wang sendiri eh. Ada mata wang sendiri. Macam Malaysia kita pakai RM lah. RM, Ringgit Malaysia. Lepas tu USA dia pakai US dollar, USD, US dot, US dollar. Jadi basic-basic lah eh. So alah cikgu ni basic cikgu dah bosan lah. Ajar lah yang advance sikit. Tak apa, kita nanti akan belajar yang advance. Kita akan belajar basic dulu eh. UK pound sterling lah, dia ada pound sterling. Lepas tu ada banyak macam-macam lagi lah. dekat kalau dekat Wakanda dia pakai vibranium. Dia pakai vibranium, vibranium eh, bukan vibrator, vibranium. Black Panther lah. Okey. Lepas tu apa yang berlaku ialah sebab bila korang nak import barang macam kat Malaysia, kita katakanlah kita nak import kereta spare part Honda lah. Pak Wen, kau ada Honda tak? Tak ada. Lemah. So orang Jepun dia tak terima RM eh, dia tak terima RM. So dia tak terima RM. So bila kau bayar ringgit Malaysia dekat orang Jepun nak beli Honda dekat Jepun sana sebab lemah kan.
So dia terima yen Japan je, yen Japan. So korang, so Malaysia kena tukar ataupun Honda Malaysia nak import ni, dia kena tukar mata wang yen. Ataupun katakan kau nak import sekarang tengah top kita apa weh? Kita apa yang daripada US tu? Mustang. Kak Long dah siap tolong. Kak Long hari-hari dengar saya punya kelas kan. Dia siap boleh tolong lah. Mustang. Katakanlah kau nak import Mustang pergi US. Orang US dia tak terima RM. Dia terima US dollar. So pound sterling pun sama juga. Katakanlah kau nak beli BMW lah. Import daripada sana. BMW apa semua. Barunya tau. Lepas tu. So dekat Malaysia ni. Company-company yang kat Malaysia ni. Company-company cakap company semua kena tukar. Kena tukar duit ikut negara masing-masing lah. Okay. Kalau US, USD. Kalau yen, yen Jepun, Honda apa semualah. Okay, lepas tu pound sterling, BMW apa semua. Contoh ni contoh. So dekat sini dipanggil, tengah-tengah ni dipanggil pertukaran mata wang asing. Pertukaran mata wang asing. Ni dipanggil foreign exchange. So masa pendek dia forex. So forex ni halal ke haram? Sudah habis lah, dia dah keluar. Dia dah keluar baharal haram. Mampu aku tak tahu. Jangan tanya aku tau boleh haram, forex ni halal ke haram. Sebab aku bukan ustaz. Nama aku bukan Ustaz Al-Mansur Al-Safari. Nama aku CMS je, cikgu forex. Aku ajar forex. Kau tanya pasal forex, aku ajar. Tapi bab halal haram jangan tanya aku. Tanya ustaz-ustaz eh. Tanya ustaz. Okay, so kita forget buat daerah. Janji kita tak mencuri dah eh. So forex ni bahasa Melayu dia pertukaran mata wang asing. So setiap negara pun sama. Ni contoh Malaysia lah, Indonesia ke Brunei ke apa semua. So import export. So dia ada rate dia tau bang. Dia ada rate. Dia bukan main sembarang je kan. Dia ada rate. Rate ni kau dapat lah yang kau beli sekarang. Rate berapa US dollar RM versus USD. Lepas tu ada RM versus yen Japan. Berapa rate dia. Lepas tu RM versus GBP. Lepas tu kalau AUD pun sama jugalah. Ringgit Malaysia versus AUD. Semua dia ada rate. Dan rate ni berubah-ubah. Berubah-ubah mengikut supply and demand. Maksudnya supply and demand. Kalau ada orang nak semua orang nak beli, katakanlah semua orang nak beli minyak, katakanlah minyak tak cukup kan. Jadi demand tinggi. Demand tinggi. So mungkin harga USA atau harga USD dia akan naik. So benda ni turun naik. So susah lah. So dia nak kena nak dia terpaksa lock. Lepas tu okay. So faham tak? Faham kan? Dia based pada supply ni. Maksud benda tu naik, turun, naik, turun. Bukan sebab ni nak kutuk. Bukan nak kutuk lah. Minta maaf lah kalau saya terkutuk ataupun terapa. Dia naik turun tu bukan sebab indikator. Dia bukan sebab indikator, bukan sebab moving average ataupun bukan sebab apa-apalah. Katakanlah dia orang cakap, "Oh, ini USD naik sebab dia dah oversold, sebab dia dah overbought, sebab dia dah sebab MA5 dah bersilang kan ni, so USA USD naik." Mana ada bhai? Tak ada, dia bukan macam tu. Dia bergerak naik turun sebab tulisan tak clear eh. Dia, okey saya besarkan sikit. Dia naik turun sebab permintaan. Kalau permintaan tinggi terhadap USD, maka dia akan naik. Kalau permintaan kurang, dia akan turun. Contoh macam Jepun dulu. Jepun tahun berapa masa Kobe gempa bumi? Masa tu Japan tiba-tiba apa yang jadi ialah yen Japan turun harga ataupun yen Japan menguat. Orang bajet bila ada gempa bumi, efek pada country Jepun, masa tu dia ingat yen Japan akan melemah. Tapi sebenarnya sebaliknya berlaku ialah yen Japan naik gila-gila, kuat gila. Sebab masa tu bank pusat Japan dia pump duit, dia beli yen, so yen naik. Kenapa dia buat macam tu? Sebab bila yen naik, dia boleh import barang dengan harga murah. Lebih murah sebab rate dia lagi bagus. So masa tu dia import minyak, dia import besi sebab nak bina balik dia punya apa ni, negara. So dia import. So untuk dapatkan power membeli tu, dia kena kuatkan dia punya yen. So benda tu turun naik based pada demand dengan supply. Kadang-kadang based pada government pun ada juga. Ada yang setengah government dia lock. Ingat tak dulu
government lock ataupun government dia dia lock price Malaysia RM USD dulu. Kita lock dekat berapa? 3.8 ke? 3.8 masa zaman Mahathir tu. Eh? Zaman Tun Dr. Mahathir USD USD dengan RM pernah di lock pada harga 3.8. Whatever happen dia akan 3.8 sebab ada kacau bilau berlaku, eh? ada kacau bilau berlaku. So untuk elakkan benda lah tu dia lock 3.8. So dua benda lah, satu sebab supply and demand, satu lagi interference ataupun government interfere. Kalau government interfere memang dah tak boleh buat apa dah. Memang dah apalah macam tu kan. So sama juga yang masa chef terjun ke, yang masa chef terjun, yang masa euro dengan chef. Masa tu korang trade tak? Siapa pernah trade? Siapa tengok live? Masa tu euro CHF terjun 3000 pip. Aku tulis sini. Euro CHF dalam masa 5 minit terjun 3000 pip. 3000 pip bang. Dalam masa 5 minit tak ada news, tak ada apa, tak ada goyang. Pokok tak bergoyang, tak ada hujan lebat, tak ada petir beliung. Tiba-tiba Eurochef terjun 3,000 pip. Aku tengah tengok chart dekat ofis masa tu. Tengok bergegar bang MT4. Tengok, apa problem ni? Aku tengok gol masa tu. Saya tengah duduk tu, saya terbangun bang. Terbangun, lepas tu saya call member-member. Aku tengok chart sekarang, Masa tu 3,000 pip bang. Dia punya candlestick sebatang terus, nyalain terus jadi kecil. Oh, gila masa tu. Memang gila. Memang gila. Memang MC, siapa yang silap-silap MC. Tapi ada seorang hamba Allah ni, saya dengar cerita dekat daripada Terengganu. Satu malam je dia dapat jadi jutawan. Kebetulan dia masuk satu lot, dua lot, tiga lot. Kebetulan lah. That day dia dapat dalam 1.2 juta, 1.4 juta. Memang rezeki dia lah, ha? Memang rezeki. 3,000 pip bang terkejut. Satu lagi masa Brexit, Brexit pun sama juga. Masa Brexit yang dulu lah, bukan Brexit sekarang. Brexit sekarang lemah. Lemah. Dia dah tak kuat. Brexit masa UK. Masa mula-mula dulu. GBP terjun. Berapa pip? 2,000 pip juga kan? 2,000 pip bang. Ini bukan setakat. Yang masa ICF terjun 3,000 pip tu dia panggil Black Swan. Black Swan. Lebih kurang lah. Apa nama? Black Swan. Black Swan ni 3,000 pip bang. Menangis bang. Bukan setakat trader je MC. Broker ramai yang MC. Broker pun semua MC. Ramai yang orang cakap tak mampu nak bayar sebab dia orang ada leverage loss. Jadi kita akan tunjuklah kenapa benda tu berlaku. Lepas tu bila Brexit, dia orang dah belajar, so dia orang lock, dia orang kecilkan leverage. That's why ada sekarang kalau kau tengok news, bila ada news besar-besar, apa broker buat? Broker akan kecilkan leverage. Black Swan bukan SAWN dah jadi menjahit kan. Apa benda jahit. Sorry. Dia jadi Black Swan. Aku nak tulis pun luka. Okay. Black Swan. Alpari pun bungkus. Lepas tu broker yang lama-lama pun banyak yang bungkus. Lingkup sebab dia orang punya leverage. Hutang. Saya sell TEM2GU. Power ulat gonggong mesti profit gila-gila. Saya masa tu nak masuk pun tak boleh. Letak spread saja dah 100 pip. Masa tu bang, kau dia punya gegar. Dia cakap kau spread saja 100 pip. Kau masuk je prap. MC. Memang gila. Tak payah masuk lah kalau akaun kecil-kecil. Kalau akaun $10, $100 masa tu jangan masuk. Tapi salah seorang student saya, dia depo 70K USD. Gila betul. Dia dah profit banyak. That day dia bawa balik 1.4 million. That night masa GBP Brazil tu dia dapat jackpot 1.4 million. Orang cakap gila, memang gila lah. FXCM yang top masa tu, FXCM paling top. Itu pun terkangkang. Maksudnya tak boleh nak bayar apa semua. Something orang lagi. Ramai yang MC lah. MC bukan kecil-kecil anak. MC bukan setakat $10, $20 menangis bucu katil. Tak ada. Bunuh diri pun ada. Yang jenis MC, broker MC, Mak Saleh MC, millions, billions and billion, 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 billion. Ada juga eh. So itulah kisah seber sedikit Tentang rate. Okay. So saya padam papan hitam. Mana N? Padam papan hitam. Tolong padam papan hitam. So at least kita tahu basic apa benda. Jadi kita akan belajar apa tu leverage, apa tu LP, apa tu broker. So dalam ni company-company yang nak beli-beli USD, nak beli, okay, company yang nak import, contohnya katakanlah Proton lah. Proton ataupun Pro 2 ke whatever lah. Saya ambil Pro 3 lah.
Alright, company Pro 2 tak boleh kan? Ke kita letak company Pro 3. Pro 3 dia nak import Honda sebab kalau dia nak import Honda, kalau dia tak import Honda nanti orang cakap dia lemah kan. Power dia tak ada, tak ada Honda, so lemah. So dia terpaksa import Honda. So nak tak nak dia terpaksa import. Untuk dia import, mana dia nak dapat yang Japan? Dekat mana dia dapat yang Japan? Dia kena beli dengan bank. Ah, dia kena beli dengan bank. So bank apa yang ada jual? So bank sotong, CIMB, Maybank, Harimau dan segala-galanya. So dia orang akan cari yang mana murah. Eh, mana murah. Kat situ dia akan pilih dia punya spread dia. Faham tak? Bro, bro, ay, panas dah pula. Aduh, ay. Siaran terkendala. Aduh, bila pula masa saya nak profit macam tu kan? Ira Nazira. Ira Nazira dah masuk grup VIP belum? Kalau belum lagi nanti PM saya tepi saya masukkan. Alamak. Alah, YouTube cakap dia tak cukup. Tak dapat information lah. Meru clear tak cikgu? Cikgu siaran sekat-sekat betul. Kita ada problem. Mungkin ada kena hack kot. Line slow kot. Hello. Meru banjir. Hujan. Kejap. YouTube is not receiving enough video to maintain smooth streaming as our viewer will experience buffering. Ay. Kejap, aku tengok aku punya ni. Ay. Kita relax kejap. Kita relax kejap boleh tak? Kita balut dulu. Cikgu nak macam mana nak masuk grup VIP? Sekejap saya bagi link kejap. Ada problem lah. Ini percuma lah channel. Masuk kat sini dulu. Ini channel Mansur Safari. King Master. Spiritual King Master. Ni. Pergi dekat Telegram. Search King Mastery. Alright. Kat situ nanti ada tunjuk saya cara. YouTube is not receiving enough video lah. Ay. Apa masalah YouTube ni? Lemah YouTube. Sekejap bang eh. Kita kasi slow sikit. Sekejap. Okay, sorry. Ada gangguan sekejap tadi. Dah okey kan? Dah okey belum? Dah okey lah. Tadi ni apa ni? Aku sebut nama perempuan kan? Kak Long dia off kan? Kak Long off kan internet? Tak ada, gurau je. Okay, kita sambung. Dekat mana tadi? Okay, siapa yang nak masuk VIP tu, masuk kat sini lah. Free je ni, channel Spiritual Game Master, HTTPS. Pergi dekat Telegram. Search King Mastery. King Mastery. Okay, lepas tu. Kat mana tadi? Katakanlah company ni. Susahlah nak sebut Pro 3 ni. Company CMS Motor lah. Company ni. Aku letak nama aku lah. CMS Motor. CMS. Baru besar. CMS Motor Corporation. Wow. Dia menjual motor-motor Harley Davidson apa semulalah. So apa dia buat? Bila dia nak import barang, katakan dia nak import Mustang, dia nak import yen Japan, so dia kena beli dengan bank.
Dia kena beli dengan bank. Saya kena pergi kat CIMB. Saya kena beli dengan beli dengan Maybank maybe. Lepas tu barulah boleh bayar dekat company yang sebelah sana. Yang sebelah sana tu maybe Tesla ke HD ke ataupun whatever lah, Tesla ataupun Harley Davidson punya company ke, ataupun dia beli bayar dekat Toyota ke, dekat Japan ke, dekat macam-macam lah, dekat mana-mana. Yang ni macam maybe dia beli dekat company Porsche ke. So untuk dapatkan berapa harga dia tu, dia akan dapatkan per cakap rate yang dah di lock dekat ni. So rate tu di lock oleh bank sekalian, bank sekian. Okay, right. pakai nama adik saya pun boleh juga. Okay, now. So dekat sini apa yang kita tahu, siapa yang kontrol duit? Siapa yang kontrol? Bukan kontrol, siapakah player-player utama? Player utama Forex bukan korang tau. Adalah bank. Tahu tak? Bank macam CIMB contohlah. Tapi bank ni pula dia ada bank, ada macam-macam bank. Dia bukan bank semua. Dia ada bapa-bapa besar bank, dia ada bank besar. Kalau kau rasa CIMB tu dah besar, Maybank tu dah besar, sebenarnya ada lagi bank yang lagi besar daripada CIMB ataupun saya dipanggil LP. Bank ni pula dia dapat daripada mana? Dia dapat daripada LP. Aku cari internet liquidity provider. Dipanggil liquidity provider. LP ni adalah liquidity provider. Saya tulis sekejap. Katakanlah ini adalah bank. Ini adalah bank. CIMB lah. CIMB ataupun Maybank ke. CIMB dengan Maybank ni dapat daripada mana? Dia dapat daripada LP. LP ni lagi besar. Dipanggil liquidity provider. Iaitu bank-bank yang lagi besar daripada CIMB ataupun daripada Maybank. Liquidity provider, nampak tak? Okey, contohnya apa dia? Contoh-contoh LP adalah seperti yang besar-besar biasanya Citibank. Biasa bank-bank yang dekat overseas lah, yang dekat US. Bukan yang dekat Malaysia ni. Yang dekat Malaysia ni anak kecil-kecil anak je. Yang besar-besar ni satu dunia punya besar. Citadel lah, apalah ni, kau carilah LP, senarai LP dekat apa ni, dekat internet, UBS lah, apa lagi, RBS lah, lepas tu Credit Suisse. Credit Suisse. Macam mana nak sebut benda lah ni, Credit Suisse. Morgan Stanley dengan CMS Bank. Ini antara bank-bank yang besar-besar dekat satu dunia. Diorang ni lagi besar, LP ataupun liquidity provider. Dah lagi besar daripada bank CIMB, lagi besar daripada CIMB Bank, lagi besar daripada bank rakyat, daripada bank segala-galalah, Standard Chartered pun boleh. Tapi so far yang paling besar CMS Bank lah. CMS Bank paling besar dekat dunia. Dia paling besar dekat Wakanda. Rothschild, ini semua Rothschild. Jangan sebut kuat-kuat. Rothschild family punya bank. Mama bapa lah dia yang. Okay, boleh tak follow? Semua faham? Faham tak? Apa beza liquidity provider dengan bank? Siapa ada lagi? Ada siapa tak faham? Apa beza LP dengan bank? JP Morgan, ya, JP Morgan, Morgan Stanley. JP Morgan. Apa lagi contoh? Bank Pusat. Okay, now dekat mana bank pusat setiap negara dia terletak? Bank pusat dia ataupun okay, dia ada satu lagi bank pusat. Bank pusat ni adalah dia bank yang kerja dia bukan berniaga. Kerja dia adalah mengawal tugas-tugas bank.
supaya tidak, orang cakap, tidak membuat skim Ponzi, tidak membuat, orang cakap, supaya dia kerja dia mengawal tugas-tugas bank. Maksud bukannya mengawal, dia lebih kepada the central bank, bank pusat ataupun central bank. So kalau kat Malaysia, Malaysia dipanggil bank negara. Ini pun bukan bank negara Malaysia pun, bank ini bank Illuminati. Illuminati punya bank. Dia orang cakap bank, konon-kononnya bank negara Malaysia, tapi sebenarnya Illuminati punya. Aluminium punya, dengan free shipping punya bank. Ini berlakon je. Berlakon je konon-konon bank negara Malaysia. Kau jangan cakap luar tau. Jadi diam-diam. Okey. Ya, yeah, dia regulatory. Maksudnya dia akan mengawal bank supaya macam CMB bank ni dia ikut ada peraturan-peraturan dia. Lepas tu kerja dia pula dia akan tunjuk . Okey, kalau Malaysia Central Bank dia adalah bank negara Malaysia, BNM. Kalau US apa US? Federal Reserve. Kalau US Federal Reserve. Yang kau tengok FOMC, inilah bank-bank inilah yang keluarkan rate. Tugas dia adalah untuk rate. Biasanya dia akan control rate. Berapa rate? Dipanggil lending rate. Supaya bank-bank ni semua tak, sebab bank ni, bank-bank CIMB Bank, Maybank apa semua, dia ada bagi pinjaman pada, dia bagi pinjaman pada kita kan, pada orang cakap, pada peminjam. So dia ada rate dia sendiri, rate dia berapa apa segala. So salah satu tugas bank pusat adalah mengawal ataupun control lending rate, kadar pinjaman berapa, 2.5, 2.1 ataupun apa-apa semua, supaya bank ni tidak menyalahgunakan lending rate tersebut, ataupun supaya dia boleh kontrol ekonomi Malaysia, ataupun katakanlah memacu ekonomi. Contohnya katakanlah dekat Malaysia ekonomi tengah down. Bila ekonomi tengah down, bank pusat punya tugas adalah untuk memberi rate, berapa rate yang agak bagus supaya orang ramai pinjam duit dekat bank. So dia akan kasih murah lah sikit kan, dia akan kasih murah, so ekonomi akan bertambah baik. Dia macam tu. Menaikkan, kawal inflasi. Kerja dia untuk kawal inflasi. Apa lagi tugas-tugas dia? Kadar faedah. Bagus abang ni. Chronicle MY. So dia kontrol kadar faedah, kawal inflasi supaya ekonomi suatu negara tu bagus, sentiasa dalam keadaan yang bagus. Okey, contoh lagi kalau untuk GBP, untuk euro . Ini penting bang. Untuk negara-negara euro ialah ECB, iaitu European Central Bank. Europe Central Bank. Lepas tu apa lagi? Kalau Australia berapa? Australia apa? RBA. Reserve Bank of Australia. Kalau Japan, dia panggil BOJ, Bank of Japan. So news yang berkenaan dengan benda ni sangat-sangat power . New Zealand USD. Kalau New Zealand, dia akan jadi apa? RBNZ. Reserve Bank of New Zealand. Okey, ada banyak lagi lah. Kalau Wakanda, apalah, ada Wakanda CMS Bank lah. Okey, Bank of Japan. So far faham tak? So far faham? Ada siapa-siapa ada soalan? Ada lagi lah. Macam negara-negara ni semua, setiap negara ada lah. Dia kontrol dia punya setiap negara tu. Bank of Japan, Federal Reserve. So kerja dia untuk kontrol ekonomi. So katakanlah tiba-tiba Federal Reserve dia nak tukar kadar inflasi, ataupun dia nak tukar rate USD daripada 2.5 kepada 2.2. Dia tukar rate, ada news besar tu yang kau tengok, pergi sampai 400 pip, pergi 500 pip, pergi 900 pip, sebab benda lah ni lah. Sebab dia efek yang sangat sangat besar. Okey, dia bagi efek yang sangat besar kepada
sesuatu negara. Faham? So kalau kau jumpa news, news tu dia cerita pasal interest rate. Nanti dalam bulan 2 nanti I think dia ada banyak news pasal interest rate. Ini kau jangan main-main. Ini memang orang cakap pergerakan besar lah. Pergerakan besar. Okey, cikgu macam mana nak entry confirmation? Macam kita belum cerita pasal entry, kita cuma cerita pasal introduction. Entry nanti kemudian, besok ataupun pagi ni sebelum subuh saya akan cerita pasal entry. Itu nanti kau masuk bahagian advance, baru kau dapat belajar entry. Sekarang kita belajar teori dulu. Kalau kau tak tahu teori, kau pun tak tahu apa benda. Okey, boleh tak? So far faham interest rate, pergerakan harga. So kesimpulan dia, kesimpulan apa yang kita tahu, yang apa yang kita tahu kesimpulannya. Kesimpulannya lah forex tu haram. Tak. Forex adalah business bank, bukan kau punya business. Business ini bank punya business, bukan kau punya, bukan Cikgu Mansur punya, bukan broker punya, bukan siapa-siapa punya. Ini bank-bank punya bisnes. Yang kau masuk besar, yang kau pergi masuk, pergi buy euro lah, pergi buy AUD lah, pergi apa hal, boleh cerita cikgu. Itu nanti kita akan cerita. Kita akan cerita. So faham tak? Pemandangan yang mana ni bang? Asadam, cikgu pergerakan tu merasakan pemandangan. Okey, kena banyak baca lah macam ni. Saya tak payah baca sebab saya dah cerita. Tapi kalau you baca lagi bagus lah, sebab ini adalah kesimpulan. So at least bila orang cerita, orang menjatuhkan hukum ke apa ke, at least kau tahu, boleh cerita. Oh, ni cerita dia macam ni, macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. So nanti at least kau boleh, bila orang tanya, orang boleh jawab, kau boleh jawab. Contohnya BDM ataupun IB. Siapa yang sini nak jadi IB? Semua dia akan, orang cakap, dia kena tahu dalam ni. Sebab this is the business. So nanti kita akan contoh. Rusu Gaming ni aku blok kau dulu. Kau dah orang cakap hide user. Aku nak report lah, report. Sebab terlalu dia spamming, spamming. Kau nak main, kau main game lah. Kan dah kena report dah. Kan? Kau main game, pergi main game. Boleh kau tanya, biar betul-betul. Okay, now sekarang kita sambung. Kita sambung. Okay, tadi dah faham dah bab tiga ni. Bank LP provider, dengan bank, dengan bank pusat. So far dah faham dah? Faham tak? Kalau ada tak faham, boleh tanya lagi sebab kita slow-slow. Kita slow-slow. Okay, now dekat mana datangnya broker dan dekat mana datangnya trader-trader tu? Sebab ini adalah business, business bank. Tapi kenapa boleh ada berlakunya lambatkan trader-trader baru, trader-trader rama ataupun tiba-tiba boleh ramai trader, boleh ada apa semua, boleh berlakunya orang semua boleh trade. Sekarang aku trade dah boleh download dekat MT4. Kenapa? Padahal ini adalah business bank. Macam mana kita boleh trade dalam ni? Okey. Sebab zaman dulu masa saya trade 15 tahun lepas, kau ada LP. Ni contohnya LP tadi saya tulis baliklah, LP senarai LP Morgan Stanley. Yep. Morgan Stanley. Lepas tu kau ada RBC, Royal Bank, HSBC. Kau ada Citadel tadi. Ada lagi Citibank. Pada Paribas, BNP Paribas. Ni yang tadilah, semua yang besar-besar. Lepas tu ada Barclays. Lepas tu ada RBS, ada UBS, ada Citibank. Citibank dah tulis dah. Nomura, UBS, Nomura. Lepas tu ada Barclays dah. Okey, contoh ni, Credit Suisse. Dan last sekali, yang paling besar sekali kat dunia ialah ada CMS Bank. Ini paling besar lah. So
Diorang ni bila ada orang ada bank nak beli ada Goldman Sachs apa semua. Bila bank-bank tadi beli diorang akan bermain-main antara mereka tau. Morgan Stanley ada berapa USD. Diorang akan bermain-main di antara mereka. Tetapi kadang-kadang tak cukup. Tak cukup. Ataupun bukan tak cukup lah. Diorang nak cairkan dia ada masalah liquidity. Apa itu liquidity ialah dia kecairan, kecairan. Setengah sebab nanti kita akan belajar lah. Ada setengah orang nak beli banyak sekian ada nak pemurah. Maksudnya lagi ramai orang beli, lagi ramai orang jual beli lagi fees tu lagi murah. Kalau bisnes tu tak ramai orang masuk, kalau bisnes tu tak ramai orang masuk maka dia akan jadi spread tu akan besar. So dekat sini datangnya broker. Broker. Kenapa LP ni dia buka broker-broker bagai apa semua? Sebab dekat sini datangnya tiga. Kita pula daripada broker. Ini kita sebagai trader bilis. Ini trader. Okay. Trader ni kita lah. Ni kita. Kau letak nama kau lah. Ni CMS. Apa lagi? Amir ke? Hanafi ke kan? Hanafi. Hanafi pun trader juga. Hanafi juga. Siapa lagi, Bay? Untuk benar-benar ini digunakan sebab untuk kecairan. Broker lah. Broker apa yang kita ada? Cuba bagi contoh-contoh broker yang ada. Broker, contoh aku tulis. Tak boleh sebut. Kita tulis X Trading lah. Lepas tu ada Optimus Prime. Lepas tu ada broker. Profiti ke? Kan? Lepas tu ada broker apa lagi? MX. Lagi ada broker apa lagi? CMS FX. Segala broker semua. Lepas tu ada CMS Prime lah. Okay. Dan contoh-contoh lah. Contoh-contoh semua lah. Dan kita pula ada dua orang trader yang power lah. Satu CMS, satu lagi Hanafi. Satu lagi Oyen lah. Oyen. Ni Oyen. Oyen trader. Trader of Wall Street. Ini power. Power lah Oyen. Okay. So trader-trader ni, ini kita panggil retail trader. Retail trader ataupun trader bilis lah. Senang cerita korang ni semua trader bilis lah. Yang beli kecil-kecil. Ada satu lagi trader yang besar-besar. Trader yang besar-besar ni dia besar sikit. Dia mengambil kesempatan juga. Dia tengok, kan dia tengok benda turun naik. Dia boleh beli, jual beli. Dia boleh jual beli, jual beli kan. So dia ambil kesempatan juga. So trader ni trader besar. Ni trader besar. Ini kita panggil. Ini contoh macam KWSP lah. Apalah, whatever lah. Ini kadang-kadang ada bank lain pun yang trade juga. Bank of whatever lah. Lepas tu KWSP. Apa lagi? Ini hedge fund. Macam CMB apa tu. Hedge fund. Tahu tak hedge fund? KWSP ataupun CMB Wealth, whatever lah. Ataupun skim Pak Man ke apa. Contoh apa ke? Kazana. Yes, Kazana. Ini yang besar-besar. Bank of Krab. Bank of Krab. Trader SPRN. Tak ada. Will Trader. Ini bapa-bapa. ASB. Yang besar-besar lagi. Siapa lagi? Yes, institutional client. Yang awak cakap. Dia punya aku nak agent institutional. Pandai-pandai lah kan. Yang lebih kurang lah. Ini jerung-jerung bang. Yang ni jerung. Petronas ke katakanlah. Adalah. Petronas ada ke buat fund? TNB. TNB pun ada juga. Maybe. Okay. Contohnya ni. Paling besar, paling biasa dah. QDSP lah contoh. QDSP ke apa. Ini dipanggil hedge fund. Hedge fund maksudnya dia kumpul fund betul-betul. Lepas tu dia dapat bilion-bilion dia boleh trade. Ini semua dipanggil jerung-jerung besar. Ini jerung-jerung besar. Ini jerung besar. Ataupun kita panggil dia big trader. Apa lagi? Nama lain daripada big trader. Ini Soros. Soros. Soros and the gang tu semua geng-geng ni lah.
Yes, tabung haji. Okey, tabung haji. Semua-semua ni geng-geng besar, PNB, Permodalan Nasional Berhad. Dia orang pun trade juga bang. Dia orang punya trade bukan main-main, bukan macam kau orang, eh. Kau orang masuk 0.1 lot dah kecoh lah satu dunia lah. Oh, kau tengok aku entry goals 0.1 lot aku dah profit. Lah tu gelak. Dia orang tak main lah, dia orang main million, main billion-billion tau. Dia bila tekan dia tak beli, dia tak pakai MT4. Dia tak pakai MT4 bagai. Dia ada sistem dia sendiri. Dia cakap, "Eh, hey, I want to buy dollar, $1." Ah, dia nak beli USD $1. Dia cakap je $1, tapi $1 tu bersama dengan 1 million. 1 million I nak beli pound sterling $2. $2 that mean 2 million. Eh. Maksudnya satu lot dia tu $1 dia tu sama dengan 1 million, sama dengan 10 million. Memang bapak besar-besar lah. Memang besar-besar eh. Yang korang ni yang masuk 0.01 ni lah. Kau tekan lah. Kau masuk 0.01 kau layer tu kau tak kat grup. Kau tengok terror tak aku trade lah. Lebih kurang macam tu eh. Contoh. Bukan sini. Ni trader-trader kat sana. Jangan main 1 million main orang cakap. Ada satu lagi. Ni paling besar. Yang paling besar kat Malaysia. So far yang paling besar kat Malaysia dan paling berjaya lah CMS Fund lah. CMS Fund dia jerung besar. Ini bukan cakap jerung. Ini dinosaur. Ni dinosaur. Dinosaur bapak gajah punya. Takafu lah, whatever, semua-semua dia akan main eh? So ada bezaan dua. So satu retail trader, satu lagi yang jenis-jenis besar eh? So yang besar-besar ni dia tak ada masalah. Yang besar-besar ni katakanlah dia nak beli buy ataupun dia nak berniaga ataupun dia nak beli, dia boleh beli direct. Dia boleh beli direct dekat LP terus. Kenapa dia beli direct terus? Dia tak pakai broker. Dia tak payah pakai broker. Dia direct terus. Dia direct terus pergi dekat LP, liquidity provider. Eh? Liquidity provider. Lepas tu kenapa bang? Sebab bank-bank yang dekat sini semuanya dia main besar-besar. Dia tak main kecil-kecil. Kau nak order dengan dia, CMS Bank lah, Credit Suisse lah, Barclay lah, Paribas, Citibank, Citadel. Kau nak order dengan dia, nak buy satu lot ke, nak buy dua lot ke, tak main, dia tak boleh. Dia nak main juta-jutanya. Dia nak main juta-juta. Okey, ada soalan bagus. Dia tanya, bank-bank, KDSP, CMB Bank ni ada MC tak? Dia tak ada MC. Yang besar-besar ni, dia tak ada MC. Sebab leverage dia, satu ni sebab satu. Satu ni sebab satu, dia tak akan MC, dia cuma hold saja. Dia tak akan rugi. Atau dia hodl. Dia hold. Dia tak ada MC. Dia floating je, dia biarlah. Dia floating pun, katakan ada floating tengah, floating 500 juta. Floating 500 juta. Dia senyum je, apa pedal. Dia ada 80 bilion lagi. Kan? Dia ada 80 bilion lagi akaun dia. Korang je yang baru floating $50. Floating $10 dah menangis. Dah MC lah, dah apalah. Nanti saya akan cerita kenapa benda ni berlaku. The whole dia tak kisah. Dia tak pernah MC. Sebab duit dia banyak. Tapi pernah dulu case yang Singapura. Singapura tu. Siapa tu nama mamat tu? Bankrupt bank tu. Tahun berapa eh? Bank dekat England lah. Bukan Bank of England. Bank apa nama dia? Trader Singapore. Bankrupt kan dia. Ataupun kau tengok cerita apa ni? Cerita bukan Trader Singapore, cerita apa? Full Margin. Cerita Full Margin. Kau try tengok cerita Full Margin. Full Margin pula. Margin Call. Astaghfirullahalazim, Full Margin. Kau tengok cerita Margin Call. Pergi kat Netflix. Pergi tengok cerita Margin Call. Ada ke cerita Full Margin? Full Margin cerita kat Malaysia je. Kau pergi tengok cerita Margin Call. Kau tengok macam mana apa ni, trader tu nyaris lah. Dah nak orang cakap Dah nak MC lah company tu. Bungkus. Sebab salah calculation. Memang best ni. Memang cerita ni best. Cerita Margin Call. Sebab even dia ada banyak fund, kalau salah guna, dia orang hold ke, dia boleh MC. Bukan MC lah. Dia akan, orang cakap, mengalami kerugian yang sangat besar.
Okey. Margin call adalah kau pergi tengok dekat sini. Cerita margin call. Oi, menangis bang, jangan main ni. Tapi aku tak tahu dia ada ke tak dekat Netflix. Pergilah tengok dekat mana-mana, Google ke apa, dekat. Aku buka kejap eh. Ni cerita dia ni. Kau boleh tengok ni. Cerita margin call. Jangan main ni. Ini trader besar pun. Trader besar pun dia. Dia boleh. Boleh orang cakap. Boleh. Tak MC lah tapi. Boleh. Dia kalau dia punya MC tu orang cakap. Boleh runtuh lah dia punya company dia tu. Weh gila. Delay gila kot. Dekat YouTube tak keluar lagi. Nampak tak? Tak nampak. Even aku paste dekat margin call ni pun dia tak nampak. Okay. Malaysia dia takkan keluar margin call. Malaysia. Ya Allah gila lama delay. Dekat Malaysia dia cuma ada cerita full margin. Nanti aku buat lah. CMS Film present. Ini kau tunggu nanti aku buat film ni. CMS Film present. Tajuk dia full margin. The secret of incoming mail. Baru best cerita dia bhai. Ini CMS Film present full margin, the secret of incoming mail. Ini cerita paling best. Cerita paling best. Nanti kau tengok siapa berlakon. Kau nak siapa berlakon? Dah daripada CMS, aku jadi pengarah, aku jadi cameraman, aku yang buat sound system, aku yang berlakon, aku jadi semua aku seorang. Mampus. Mampus. Deadline dia power lah. Tekan blot besar sikit. Teman dia tahu. Meletup bukan Netflix kan. Lagu gila. Okey. Faham tak? Berapa kutipan dia? Ditarget mungkin 80 juta lah. 80 juta kutipan. Box office. Box office. Kau jangan takut. Lepas ni box office kau film. Full margin. The secret of incoming mail. CMS film. Aku tahu aku dah buat film banyak kan. Alright. Okey, kita nak pelakon Ahmad Daniel. Ahmad Daniel lagi best. Kalau Ahmad Daniel pelakon lagi best. Memang terbaik. Okey. So, kita akan pilih antara pelakon-pelakon utama. Antara calon-calon pelakon utama ialah pelakon. Senarai pelakon dia lah. Pelakon dia ialah Hanzo. Ni Hanzo bagus. Hanzo muka macam Jepun-Jepun sikit. Jadi macam gangster. Hanzo Jepun. Lepas tu, pelakon pula. Pelakon. Siapa nak pelakon? Boleh tulis nama sini. Bayaran mahal lah. Bayaran juta-juta ni. Pelakon dia Hanzo. Datuk Ahmad Daniel. Ahmad Daniel. Lepas tu kita akan try. Cuba telefon Hanafi lah. Kalau Hanafi nak terima. Terima kan Hanafi lagi. Siapa lagi? Siapa lagi nak? Caprice. Caprice tak boleh lah. Makcik Leha. Makcik Leha. Janda sebelah. Makcik Leha. Makcik Leha. Siapa lagi? Anne ke? Siapa ke? Mega Holding lah. Wak Mat pun nak juga. Wak Mat juga. Dengar. Yang paling penting ada Oyen. Last kali dia kena ada Oyen. Oyen power. Oyen kena ada bang. Oyen padu. Jangan main tau. Oyen of Wall Street. Tajuk dia Oyen of Wall Street. Okay. So. Itu saja kelas kita malam ni. Dah habis dah. AA pun kira kan. AA. AA dia kesian dia tak makan nasi. King AA. Saya ingat dia betul-betul. Saya ingatkan dia main tak makan nasi. Rupanya memang betul dia tak makan nasi. Oh kesian. Memang sangat kesian. Okay. So far faham tak? Hedge fund. Kalau faham bab hedge fund, kita akan masuk bab retail. Kenapa perlukan broker semua? Faham eh? So kalau faham, kita break kejap, rehat kejap. 5 minit. Kita balut, kita bawa kopi. Kita bawa kopi sekejap eh. Alright.
Oh, no. Ini kereta. Okay. Okay, guys, boleh sambung? Yes, yes, this is your captain speaking. Please fasten your seatbelt. We are going to crash in 5 minutes. Okay tak? So far okay tak? Test 1-2-1-2. Line clear, line clear. Clear tak clear tak? Clear tak clear guys? Kalau clear tolong. I can't hear you, I can't hear you. Kita test lagu. Test, test 1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-1-1. Alright. Anda sekarang bersama dengan saya, DJ Anda, DJ CMS, dengan lagu kumpulan daripada Frag Out, eh, daripada Circle Spectrum. No copyright sound, we listen from you, DJ Assassin, DJ Assassin. Dan anda sekarang bersama dengan DJ CMS, DJ yang akan menghiburkan malam-malam anda. Sambil kita live today, kita tengok chart sekejap apa jadi pada chart. Sebab saya mengajar di, kadang-kadang tak dapat tengok chart. Okay. Apa dah jadi pada goal? Oh my god, what happened to goal? Sekejap naik, sekejap turun, sekejap naik, sekejap turun. Sekejap eh, kita tengok sekejap. Kita rehat sekejap, kita tengok chat. Nak live trade kan, aku tekan-tekan, kau tak dapat. Dan tekan-tekan-tekan-tekan je bang. Oh, okay, good. Ah, siapa yang ada masuk itu di kat sini? Betul-betul, watching area kita, the touch lepas tu dia... The touch and go. The touch and go je bang. Zero float. Malam ni kita rancak. Rancak. Di sana rancak. Di sini rancak. Di sana rancak. Di sini rancak. Berdosa. Loud and clear. Loud and clear. Cuba komen tempat korang. Clear tak clear? Masih clear lagi tak? Line tune dah. Semarang clear. Semarang clear. Mana lagi ya? Oh, cik nak saya main gitar. TP mana ni bang? Goal TP. Kau nak TP kat mana goal ni? TP jaga kat sini eh. TP kat sini dulu. Siapa yang ada sell tu TP kat sini dulu. Dekat sini, sini, kawasan sini. Tapi kalau dia break, kalau dia break nanti, kau boleh pergi jauh. Pergi jauh lagi. TP kat sini pula. Pergi sini pula. Jaga di kawasan-kawasan ni. Inilah cara saya trade. Sikit, makan sikit, sikit, sikit. Macam tu. Gombak clear, gombak clear. Mana lagi? 1810. Alah. Oh, buy. Kau buy ke apa ni, buy? Sekarang price dekat 1793. TP dekat 1. Keningau clear, Kajang clear, Sungai Petani clear. Cikgu cara nak tepat lagi, please. Nanti kita akan ajar. Untuk cara-cara entry tepat, saya akan ajar dekat grup VIP saja, VIP saja. Grup VIP, kau kena pergi training, kena banyak practice, kena lukis-lukis. Lepas tu aku ajar kau macam mana nak sniper. Parit Raja clear, Bukit Jalil clear, Singapore clear, Yogyakarta clear, UK clear, Labuan clear, Kelantan clear, cikgu. Okey, Masjid Tanah tak clear. Setiu clear, Selangor clear, Wakanda panas, Mentaka Pahang clear. Cikgu kedekut. Bukan kedekut. Guang, aku nak tengok korang betul-betul tak nak study, sebab kalau korang nak mengadakan signal dia payah. Jadi kalau boleh kita belajar, lepas ni korang boleh entry sharp lagi eh. Sebab dalam grup VIP kita ada banyak lagi setup yang saya akan ajar. Okey. Lepas tu mana lagi baik? Kelantan clear, Semarang clear, Temerloh clear, Japan, Naka, Ibaraki, Hyde clear eh. VIP berapa ribu kena bayar? Tak payah bayar, kau depo je. Buka akaun Profito, buka akaun Astra Prime, buka akaun dekat Entrading. Deposit $50, $50 saja. Lepas tu kita akan masukkan dalam grup VIP. Dalam grup VIP kau ada, kita ada training center, kita ada macam-macam. Lepas tu kita ada orang cakap satu grup khas. Grup tu khas untuk hantar assignment saja. Lepas tu kita ada 200 video tutorial. Kita ada macam-macam lah. Sila tak cahaya, tanya dia orang yang dalam ni. Semua yang dah masuk VIP, dia tengok macam mana. Dia dah start entry zero flow, dah start boleh withdraw. Memang cantik lah. Okey, Ampang clear, Kuching clear, Cikgu Job study, AC Milan clear. Okey, siapa nak saya sebut nama dia? Saya sebut nama dia, tulis kat komen. Tengok GJ. Oh, ya Allah, GJ terjun lagi. Okey. GJ TP mana ni bang? Yo, what's up bro?
GJ, GU terjun, GU terjun, fake out. Oh, ya Allah, dia bagi. Cantik banget. Ya Allah, cantik banget. Ah ni. Ah nampak? Marking. Ini fake out. Nanti kita akan belajar nanti. Kita akan belajar nanti. Set up fake out. Ini set up sedap, bang. Kau dapat benda ni, kau balon, bang. Jangan, jangan tunggu-tunggu. Set up fake out. Okey, CAD CHF AUD Kanada masih dekat main lagi. Okey, siapa yang buy tadi kalau lolos ganti nanti. AUD setup apa ada? Ni ada BE fail. H1 ada demand zone kena swap, ada QMTR. Ada QMTR, tak ada. So mungkin New Zealand USD masih turun. New Zealand JPY, oh, turun lagi. JPY turun, ada QMTR. Siapa yang tak pandai set up ni, kau pakai ni, bang. Kau pakai QMTR je senang. Ada left support, ada sell, ada lower low, masuk. Ni set up QMTR, bapak senang. Ini kalau aku tak tahu, kalau kau tak profit juga, aku tak tahulah. Tak tahulah, eh. QMTR, set up QMTR, CP. Price masuk dekat zone itu, kau tiba je, bang. Tekan sambil berdiri. Tekan sambil berdiri. Ada king kat sini, ada support. Lepas tu kau ada king kat sini. CP. Lepas tu GN. GN masih tak bergerak lagi. UCUT. Nampak. CAD CHF. Apa kau tekan CAD CHF ni? Aku set up apa kau masuk ni, bang? Jadi saya cakap atas lagi ni kau. Saya atas lagi, eh. Masih atas. Kita tengok gol lah. Gol menarik. Gol. Gol tak menarik lah. Tengok GJ lah. GJ best. Okey. Boleh tak? Jadi saya cakap ada KMTR. Jadi saya cakap. Mana KMTR ada? Yang ni. Okey. Boleh, boleh, boleh juga. Ada SR Flip. Tapi kalau SR Flip kau tak boleh entry kat sini. Kalau saya flip, kau tak boleh entry dekat QMTR. Kau kena entry dekat sini. Dah boleh reject. Ni dah reject dah ni. Dah boleh dah. Eh. Sekejap. Tukar. Sekejap. Aku tukar dulu kat template. Sini ada SR flip. Kita akan belajar nanti, ya. SR flip. Ini bukan EJ. Ini CD CHF. Sini setup SR flip. Setup SR flip. Biasa price akan naik tegak laju. Kau jangan takut, bang. Kau kasi hentam je. Ada SR flip. Lepas tu bila ada SR flip, kau cari dekat atas ni. Dekat area ni. Tukar time frame kecil. Yes. Mungkin dekat sini. Ya, mungkinkah. Mungkinkah di sini. Tengok M15 sekejap. Resistant. Ada price cap. Ada caprice. Resistor, resistor. Sini ataupun sinilah. Zona lebih kurang sinilah. Sini 1, 2, 3 ni lah. Ni tempat dia ni. Okay, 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 okay. Good, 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 good. Dekat sini. Kejap lagi dah nak sampai lah tu. Okay, stop loss kat atas. Pukul lu stop loss. Tapi dia ada R1, R2 ni. Jaga-jaga ni fake out ni. R1, R2. R1, R2. Fake out. Arwana tu dia fake out lah. Kalau ada fake out, dia boleh pop naik atas lagi. Tu jaga-jaga. Sebab dia dah double top. So kau kena tengok juga kepala dia. Jangan main masuk je. So tengok time frame besar. Time frame besar. H4. Lemah. Ni second test. So kalau macam ni, tak tahu lah. Kalau tak cantik, tak payah masuk lah. Price itu, sini SR flip. Ni dah jadi SR flip. SR flip mungkin dia akan naik atas lagi, bang. Dia akan naik atas lagi sikit. Dia akan naik atas lagi sikit. Tunggulah PA. Ataupun bolehlah try nak test sikit-sikit ke apa semua. Boleh tak? Kita buat live mapping. Test lah, eh. G-card. G-card dah terkejut dah. Dah bagi tu tadi. Dah ada fake card. Minggu lepas kot. Minggu lepas kita dah bagi G-card. Lepas tu G-POW. G-POW maybe atas sikit, watching zone. Dekat atas sikit lagi, masih ada lagi. UCF, pay itik. Oh, pacak terus nampak dia reject. UCF, UCF.
Ini zone dia, zone-zone yang kau kena tengok. Ni. Dia kalau tak sini, dia pergi sini, dia pergi sini. Besok insyaAllah, insyaAllah dia boleh turun lah kot. Tengoklah kalau ada rezeki dia boleh turun. Dia dah reject sini. Sini dah reject. So kau tengok dekat sini, yang second time dia datang ni, tak digalakkan untuk masuk tau. Second time. Yang ni, yang ni, yang ni. Yang ni dia dah trigger sini sekali. Yang ini second time. Dia risiko. Risiko kau nak masuk. So bahaya sikit. Bahaya. So you chef boleh, boleh, boleh. Aku rasa dekat kawasan sini kau ada ini consider macam kejap, kejap. Oh ya Allah, boleh, boleh, boleh. Boleh bang. Kejap, kejap aku tukar balik. Sedap dia cakap boleh lah. Kejap lagi besok dah lipat MC lah, menangis. Kita ada KM CMS. Kejap eh. Yuchef. Kau ada KMTR sini. Left support, right support, lower low. Kita ada QMTR. Lepas tu kita ada QM level kat sini. Ni kau punya QM level. Okey, lepas tu ni lah zone dia. Lebih kurang dah ni. Kalau kau nak tunggu, tunggu rejection. Kau tunggu rejection, tunggu dia close bani H1. Tunggu dia masuk dalam, tunggu dia ada rejection, ada shadow, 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 agak-agak tak boleh masuk. Tak boleh nak tembus. Boom, boleh start sell. Okey, Euro USD. Euro USD. Oi, ya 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 ya. Ini compression, boy. Compression. Landai ni. Ini cantik ni. Ini landai. So, bila ada compression macam ni, kau tengok. Kau kena tengok dekat. Tengok dekat news. Aku tengok Forex Factory ada tak news. Forex calendar. Minggu ni ada tak news Euro? Tak ada. Alamak. Sayang lah. Wow. Okay. Saya tengok kejap. Dekat Forex Factory eh. Tapi ni dah cantik dah ni. Dia dah CP dah. Alright. Apa lagi? Sekejap eh. Saya tengok kejap eh. Okay. News. Minggu depan ni tak ada banyak sangat lah news forex calendar. News tapi ini compression dah ni. Ini dah landai dah ni. Dah sangat landai. So memang orang cakap okey lah, boleh lah, boleh, boleh. USD ada, USD ada apa tu? Euro USD. Turun lagi tu, insyaAllah turun lagi. Sebab, tapi jaga sini bang, sini masih ada lagi satu. Dekat sini masih ada lagi satu halangan eh, dekat Euro USD. Saya besarkan sikit. H1. Dekat CP kau orang jaga tau, bila ada resistance support, resistance support. Ini masih ada lagi demand, demand zone yang tak clear lagi. Okey. Compression dia sini. Tapi sini ada demand zone. Ada gap. Sini landai lah. Tapi sini ada satu lagi demand zone. Sini jaga-jaga. Kalau dia boleh break yang ni baru boleh sambung ke bawah. Kalau dia tak boleh break yang ni, biasa dia sampai sini dia akan mantul. Biasa dia akan mantul. Itu ikut pengalaman lah. Dia akan mantul. Okay. Junam GBP Chef. GBP CHF. GBP CHF.
Oi, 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 oi. What is this? Itu hari set up berlaku dekat sini. Kali pertama, kali kedua. Dia naik atas. Oi. GBP chef. Kejap. Satu, dua. Yang ni dah trigger. Atas ni, satu, dua, tiga. Mungkin dekat area-area sini. Korang jaga dekat area ni lah. Dekat sini tengok. Sini, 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 sini. Tengok belakang-belakang. Tak nampak lagi. Daily, tengok daily kejap. Oh my god. Ah, daily. So, tapi yang ni besar sikit lah. Stop loss kau mungkin besar sikit dekat daily eh. Sini dah ada SR flip. So, kena tukar-tukar time frame tau. Jangan satu time frame saja. Kau ada SR flip sini. Tak boleh tengok dekat time frame kecil, pakai dekat time frame besar. Tengok time frame besar lu apa jadi. So macam ni kau jangan sell dulu ni, bahaya ni. So maybe dekat 1.260 lah. Nombor pun cantik, nombor genap ni 1.26. Watching this area 1.26. 2600. Jauh lagi ni bang. Jauh lagi. Siapa yang buy tu ah dekat this area lah. Kalau nak sharpkan lagi dekat sini 1.2609, something like that. Faham tak? Oi, steam lah. Bila batuk je steam. Cadu je kepala. So, ni jangan sell. Dia tengah pacar ni. Dia tengah pacar. Kau jangan sell. Biar lu. Biar dia sampai dekat sini. Tengok-tengok keadaan apa dia buat kat sini. Ah, baru kau boleh fikir-fikir nak sell. GJ pula. GJ. Mana GJ? GJ ni degil. Oh, GJ tengah terkejut. Kau nak tanya apa lagi? Kan? Pilih wang. Euro New Zealand. Oh, banyaknya permintaan. Okay, siapa nak saya analisa market, kau kena transfer lah. Transfer. Transfer. Transfer apa? Transfer USD lah, baru aku bagi. WTI. WTI ni tak ada oil lah. GJ tengah sell lah. Siapa tengah profit GJ? Siapa tengah profit GJ? Siapa tak layer memang rugi. Serius kat kau. UJ. UJ tadi dah bagi tahu dah. Transfer berapa USD? Tak adalah, aku main-main je. Apa lagi bang? Euro New Zealand. New Zealand Kanada. Ini fake out dah sekali mantul. Okey, ni kalau break bawah, kalau dia break bawah sini, ni New Zealand Kanada. Patah balik, kita boleh cari sell pula kat sini. Dekat area-area sini lah maybe. Dia akan jadi setup QM, QMTR. Ah, dia macam tu. Cara dia macam tu je. Kalau dia tak jadi, dia akan patah balik, dia akan pergi patah balik macam tu. Pusing macam tu saja. Faham tak? Kalau dia break lah. Kalau dia tak break, ni atas lagi. Kena tengok cara dia break. Okay, GJ dah sampai demand. Apa lagi bang? 10.51 dah. Layer dah tipi. Oh, sedap lah GJ. Siapa yang masuk GJ memang sedap lah. Woi, dah sampai demand. Ah, tipi boleh sampai sini dulu. Tipi kau jangan jauh-jauh. Ah, tipi sampai sini. Ah, ni. Sini ataupun sini lah. Nak selamat sini lah. Tipikan dulu kat sini. Ah, kita hit TP1 guys. Oyen of Wall Street. Sebab sini ada R. Kita ada resistor. Lepas tu dia jadi breakout. Dia jadi RBS. Resistance become support. So mungkin dia akan mantul. Bila dia mantul, mungkin dia akan boom. Dia sambung naik atas. So siapa-siapa yang nak buy, tunggu-tunggu dekat area sini lah. Saya sharpkan lagi. Maybe dekat sini lah. Sini ada KMTR. Alright. Boleh? Boleh tak GJ? Boleh eh? Oyin dari jalan dinding, jalan belimbing. Saya dah TP. Alhamdulillah. Siapa yang dah TP dah boleh close. Siapa yang dah TP, jangan lupa. Bila kau dah close tu, apa kau buat ialah kau terus withdraw. Tak payah nak try buy pula lah. Nak pergi entry pair lain lah. Apalah itulah inilah. Withdraw terus. Hari Senin kau dah withdraw dah cukup bagus. Belanja rumah makan, belanja apa-apa semua.
Okey lah, apa lagi nak tunggu? Bukan senang kot nak profit kan. Aku pun ada loss juga. Kan, ada set up daily. Ini jaga ni, ini boleh mantul. So konsep dia macam saya bila saya trade, dulu saya try nak buat compounding. Maksudnya daripada $100 jadi $200, jadi $400, jadi $800, lalu jadi $1,000, jadi $10,000, lalu jadi $100,000, jadi $1,000,000. Sebenarnya berlah tu susah. Sangat-sangat susah. Terus terang saya cakap memang agak susah. Tak tahulah kalau korang boleh buat. JJ ni boleh buy ni kat area sini. Jaga ni, kawasan sini. Sebab kita ada significant support sini. Tapi bila saya buat style trading orang cakap yang jenis jenis balon full margin, balon withdraw, balon withdraw, balon withdraw, rupa-rupanya lagi bagus. Seminggu boleh withdraw 3-4 kali. Lepas tu lagi banyak saya withdraw guna teknik yang cuci-cuci tu berbanding kalau saya compounding. Lagi banyak withdraw macam tu. So saya galakkan sangat pada korang semua, tolong profit, withdraw, profit, withdraw, profit, withdraw, dah settle. So bila kau dah withdraw, kau dah lega dah, dah hati dah senang, tak ada nak sibuk-sibuk nak entry lagi, kau cari setup lagi. So katakan ada setup lagi, baru kau depo balik. Dia kena macam tu. AJ cikgu macam best. Tengah aku tengok plus AUDJPY. AUDJPY. Ui, cantik lah. Dia punya KMTR dia. So, TP mungkin dekat this area. This area. Jaga-jaga dekat this area. AUDJPY. Kenapa saya pilih situ? Sebab aku pun tak tahu. Sebab belakang ada significant support. So, satu lagi. Bila kau buat analisa, tengok dekat time frame besar. Tengok time frame besar. H4, daily, H1. Jangan stick pada satu time frame. Jangan kau tanya aku time frame berapa valid, time frame berapa tak valid. Faham tak? Sebab time frame ni dia, aku dah ajar semalam. Time frame ni dia bergantung pada perception kita. Bergantung pada perception kita. Dia, apa semalam formula Einstein bagi? Time is relative. Time is relative. Kalau kau dah tera, kau dah bagus, dah power, kau boleh trade dekat M1. Boleh trade dekat M1. Valid juga, tak ada masalah. Kau akan jumpa benda yang sama. Kau akan jumpa QMTR King, kau akan jumpa SSR King, kau akan jumpa sebiji ni sama lah ni. Ni sama, M1. Kau ada QMTR King, kau ada SSR King, kau ada ni ada lagi QMTR King, ada macam-macam. Ada sama, benda yang sama. Kalau kau tukar kepada daily pun sama juga, cuma bergantung pada pemerhatian kau at that moment. Kau tengok time frame berapa. Okay, faham tak? Time and space. Okay, so boleh sambung tak? Ke kau nak tengok analisa ke dah nak balik lah? Dah ngantuk dah pukul 11. Besok sekolah tak? Siapa sini besok sekolah? Besok hari kedua persekolahan. Besok nasib baik anak aku Okay. Kau nak sambung ke nak sambung besok? Kita sambung besok je lah. Besok kita cerita pasal ni. Nanti lama-lama sangat bosan pula. Boleh tak? Boleh? Semua dah kahwin? Oh ya Allah, semua dah kahwin. Tak ada yang single-single ke? Semua dah kahwin dah melepas aku. Saya belum kahwin lagi tu. Cakap so slow. Aku belum kahwin lagi. Lagi. Siapa yang ada problem sikit, besok boleh datang. Nanti kita akan arrange kelas dekat mana ni? Dekat profit tu. Okay, balut dah. Dah pukul 11. So besok nak bangun pagi, nak pergi sekolah. Kan hari kedua persekolahan. Okay, nanti kita sambung lah. Siapa ada soalan? Ke nak aku main gitar? Nak aku main gitar? UJ swing dari pucuk diamond. Okay. Korang dah tak minat lah. Okay, kita cerita pasal chart lah. Chart. Aku nak entry pun tak sempat lah. Korang ni tak apalah, cikgu tak entry pun tak apa. UJ. Kalau buat pengetahuan korang, aku tak jarang sangat aku tekan PO. Aku tak main PO. Aku tekan ikut instant. Rasa-rasa nak naik, terus tekan. Rasa-rasa nak turun, aku terus buy. Buy now, sell now. UJ dapat pucuk. Wah, bagus. Diamond. Alhamdulillah. Good.
Weekly, ini saya tahu weekly eh. Oh ya Allah, tak nampak. Ah, kadang-kadang kau jumpa setup dekat weekly, kadang-kadang jumpa setup dekat rezeki masing-masing lah. Eh, siapa yang rajin, tapi nasihat aku lukis lah, kena banyak lukis. Kena banyak lukis, kena apa semua. Baru orang cakap, baru cepat pandai. Kalau tak, ah satu lagi. Eh, ni ada QM lah, siapa tak bagi tahu sini? Astaghfirullahalazim. Cantik banget. As. BE merah-merah, kau tak bagi tahu aku. Ini BE merah-merah ni bang. Alah. Cantik banget bah. Asal tak bagi tahu. Awal-awal dah jalan macam ni barulah nampak. Inilah masalah saya. Masalah kita-kita juga trader-trader. Dah jalan macam ni barulah nampak kan. Pucuk kau dapat kat situ. Nampak zero float. Ya Allah. Yes. Okeylah, tak apalah, rezeki masing-masing eh. Okey. Kita sambung besok bab yang kenapa adanya broker, kenapa macam mana. Eh, tapi tak boleh bang. Besok ada cabutan bertuah. Siapa sini ada account dekat Extra Prime, besok ada cabutan bertuah. Kita live dengan Far. Kalau Far sihat lah. Saya ni Far macam tak sihat sikit. Dia kalau besok dia sihat, insya-Allah kita akan buat cabutan bertuah. Hadiah cabutan bertuah. Hadiah nombor 1 PlayStation 5. Special tuned by CMS eh. Lepas tu kita ada laptop. Laptop ada ke tak? Kita ada iPad, kita ada handphone, tak ingat lah. Lepas tu ada macam-macam lagi. So bagus, kalau you join VIP, ada cabutan bertuah macam-macam. Saya nak daftar di mana ni? Ya, okey, korang pergi dekat Telegram. Telegram tadi aku dah bagi. Sekejap. Pergi kat sana korang, daftar mana-mana boleh. Sama lepas ni aku akan, kelas akan sambung bab-bab VIP ke apa semua, kita akan sambung dekat dalam pergi dekat Telegram. Aku tulis besar-besar sini, Search King Mastery. Lepas tu pergi dekat pin post. Dekat pin post tu ada dia punya cara-cara dia, macam macam mana kau nak entry ataupun macam mana kau nak join VIP. Dia ada tiga grup tau. Satu M Trading, satu Extra Prime, satu Profito. So mana-mana pun boleh. Tiga-tiga boleh. Nanti masuk grup VIP. Lepas masuk grup VIP, nanti kita akan masuk dalam grup Pirate Apprentice pula. Pirate Apprentice dia akan training. Kau nak practice tembak sniper ke apa kan. So kau nak belajar sniper, entry pucuk-pucuk betul tak? Nak entry pucuk-pucuk. So kau bukan tiba-tiba kau jadi pandai. Tak ada. Dia bukan itu. Kau kena practice, kena lukis-lukis. Maksudnya kena belajar sniper. Masa tu kau kena pagi-pagi kau kena pusing lari 30 kali. Pusing 30 kali, pusing handphone lah apa semua, macam-macam. So nanti kita akan belajar lah eh. So buat masa ni dah pukul 11, kelas kita pun dah habis. Aku tak nak lah sampai pukul 12. Oh, orang Singapura. Oh, kesian orang Singapura. Okay, untuk Singapura, this for Singaporean ataupun Brunei ke, yang tak nak, ada setengah dia tak boleh nak buka akaun dekat tiga-tiga ni. Apa kau buat jelah, buka akaun PayPal kejap. Boleh tak transfer $50? Sebab benda ni berbayar, kena bayar. Sebab orang lain pun bayar. Orang lain tak kisahlah, bayar dekat PayPal paycardmaster@gmail.com. Transfer $50, lepas tu PM saya lah. Lepas tu PM saya, nanti saya akan masukkan mana-mana grup. Buka akaun PayPal. Masuk akaun PayPal. Boleh tak? Untuk Indonesia, boleh buka dekat M Trading. Boleh buka dekat Profito. Untuk Brunei, boleh buka dekat M Trading. M Trading boleh buka untuk Brunei. Tak ada masalah. Sebab saya prefer kalau you boleh buka akaun. Sebab kalau you boleh buka akaun, you tak payah bayar saya. You just buka account and then you depo ke sana, you boleh trade, tak payah bayar. Tapi untuk Singapore memang kita tak boleh buat apa, sebab banyak broker pun tak boleh masuk dekat Singapore. So I'm sorry about Singaporean lah. So Brunei boleh buka dekat M Trading. Indonesia pun dah tak ada masalah, untuk Singaporean sahaja. Satu lagi, saya tak buat lagi dah kelas bahasa Inggeris. Sebelum ni saya ada buat kelas untuk bahasa Inggeris. Dia nak saya ajar Satu dunia. Orang cakap, tak larat lah sebab leceh lah. Jadi, biar saya cakap bahasa Melayu senang. Okey, boleh tak?
Okay, thank you very much. Raihan, Pinat, kalau dah transfer nanti PM saya. Dalam telegram tu nanti kau boleh. Kau pun tahu kan aku punya ni kan. Ataupun nanti saya akan update lah dekat dalam tu. Okay, boleh eh? Bayar pakai kripto. Okay, thank you. Siapa lagi ada soalan yang bab tadi? Siapa ada soalan tentang untuk Indonesia? Indonesia bisa buka akaun di... Kejap eh. Terpulang eh. Boleh buka mana-mana. Boleh buka M-Trading pun bisa. Profito pun bisa. Terus dandan aku pandai cakap Indonesia. Untuk bapak-bapak sekalian. Terima kasih ya pak. Mas-mas sekalian yang handsome-handsome semua. Boleh buka di M-Trading ataupun Profito. M-Trading atau Profito. Transfer aja. $50 buka ya, buka akaun di M-Trading ataupun Profito. Lepas tu contact personal ataupun account manager itu nanti dia akan masukkan dalam group. Juliana Voss, I would like to ask, do you make a fake out course? Yes. I will make a fake out course. We will go into detail about fake out, but not today. In future, maybe on February. So we will go on detail, very very detail about fake out ataupun or fake breakout. But I am really sorry. I will not make a new English class because we don't teach in English anymore. So if you want to learn, then you have to learn Bahasa Malaysia. You have to learn our language. I'm sorry about that. Okay, thank you very much. Dia yang tanya macam mana nak setting MT4 nampak gerah macam ni. Okay, senang. Kau masuk VIP, nanti dekat VIP dia ajar. Dia akan ajar A sampai Z. Alright, boleh tak? Siapa lagi ada soalan? Siapa nak saya main gitar? Okay, saya bagi satu lagu lah untuk korang. Aku lanjut satu lagu eh. Boleh eh? Satu lagu je. Alright, ready dah. Dah ready dah. Aku tune kejap, bagi satu minit untuk tune. Lepas tu kita Dengar tak? Alright, so okay kot, in tune kot. Siapa, kelas kita dah habis untuk malam ni. Kelas kita dah habis. So, lepas ni kelas gitar. Siapa nak belajar gitar, boleh sambung lah. Boleh stay kat sini sampai kita akan live sampai pukul 12. Kita tune dulu, tune. Kejap. Kalau tak nanti dia sumbang. Best tak dapat cikgu macam ni? Dalam belajar forex, dapat mapping. Lepas tu dia dapat main gitar lagi. Dengar tak? So far dengar? Lagu. Dengar. Kau nak lagu apa? Aku lanjalah satu. Besar sikit lah. Suka kau suruh belajar, suruh lukis. Semua krik. Kalau time enjoy macam ni. Kita let lah cikgu lah. Kita enjoy lah. Kejap eh. Besarkan sikit lah eh. Besarkan sikit je lah. Sikit je. Okay. Lagu apa? Nothing else matter. Nothing else matter tak boleh lah. Nanti dia kena block lah. Unforgiven. Ataupun nak lagu slow. Lagu
Oh, okey okey, cukup cukup. Cukup tak? Nak lagu apa? Kau cakap, kau tulis je. Ha, tapi satu lagu $10. Satu lagu $10. Cannon Rock. Oh, Cannon Rock tak boleh lah. Lagu. Okey, ada yang minta saya besarkan gambar lagi. Kejap eh. Oh, mengarut lah cikgu ni. Kau tahu nak belajar forex, dia pergi cerita pasal main gitar lah. Cerita pasal apa lah. Biru lah bang, tak nampak lah. Unstoppable, unstoppable tak boleh. Sekejap eh, saya tutup lampu lah. Biru sangat lah, biru mata hitam tu. Hujan terus, cikgu main terus hujan. Dengar kan? Lagu apa ni? Sekejap California, sekejap lagu ni romance. Ah, yang geng-geng perempuan mesti nak lagu. Tak boleh banyak-banyak, tak boleh banyak-banyak. Okey, lagu apa pula? Terbakar dah aku punya kerusi. Lagu Black Parade, Californican. Lagu Black Parade, lagu biru mata hitamku. Lagu She's Gone, Classical Guitar Romance. Classical Guitar Romance. Ah, baru putih, tadi biru apa lah. Fade to Black. Ada yang minta Tears in Heaven. Lupa lah baik. Ada yang nak entertainment. Dia punya efek saya tukar.
spin. Patut pun, tak sedap. Lagu-lagu dia. Nanti lah, nanti aku belajar. Kita main slow-slow je lah. This is for all. Kromok. Allah. Kromok. Okay, lagu khas. Lagu khas kromok, kromok. Eh, kromok eh. Last. Song list. Sekejap. Thank you.
kita boleh, boleh. Kalau timeless memanjang tak jadi kan. Sebab dulu pun kot, kalau time practice okey je kan. Juju, JJ, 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 JJ. Oh, okey. Okey, ada lagi tak? Iron Maiden, Fear of Dark. Oh, tak pandai, tak pernah dengar. Kita ada lagi 500 orang lagi. Thank you. Siapa yang stay lagi? Terima kasih. Saya akan try. Nak lagu apa lagi? Rockstar lah juga. Motivator boleh, ustaz boleh, trade boleh. Oh, thank you, thank you. Itulah, biasalah kau. Jadi trader, jadi sekejap aku jadi tu, sekejap jadi ni, sekejap jadi ni, macam-macam. Tapi saya tak boleh buat background lagu sebab nanti YouTube dia akan tangkap sound tu, dia akan jadi copyright. So nanti rugi. Arrive is... Oh, tak ada nyanyi lah. Okay, arrive at 7 or whatever is lah. So, cikgu, ah betul. Tengok cikgu macam hatan kan? Kalau kau tengok muka aku, ah dia ada macam hatan-hatan sikit. Tapi suara hatan sedap. Suara aku tak sedap. Nyanyi tak boleh lah. Suara aku tak sedap lah ini. Ui, Cliff of Dover. Best boy. Aku daripada dulu nak main lagu Cliff of Dover. Tapi... itu take time lah bagi aku dalam setakat, dalam setahun boleh lah kot main lagu Cliff of Dover. Master of Puppet. Macam mana lagu Master of Puppet? Ya, aku tukar dia punya ni. Oh, bising lah. Aku pakai pick sekejap lah. Sampai je. Okey, okey, cukup kan? Terima kasih yang hadir malam ni. So besok kita sambung lagi. Oh, besok tak boleh. Nanti saya akan update dalam grup channel Telegram tu kalau kita ada kelas lagi. Sebab kalau boleh minggu ni minggu pertama Januari ni kita nak habiskan everything about basic, semua basic tentang forex, basic tentang forex. Kita belum masuk analisa lagi. Ya, kita belum masuk bab basic SNR, SND tu nanti kendian-kendian. Kalau boleh minggu ni kita basic forex. Jadi kalau orang tahu, orang tanya pasal forex, at least kau boleh tahu lah. Kau boleh jawab apa tu forex, apa benda lah ni. So itulah. Terima kasih yang join malam ni. Nak gerak lu pun tak ada hal. Jaga pun saya nak gerak. Parking, jaga masing-masing yang parking. Cakap kau punya lambu, punya apa semua kan. Jangan blok kereta orang lah. Cikgu, kenapa cikgu handsome? Siapa ni? Muazzin Muhammad. Okay, bagi nombor account nanti saya transfer $200. Siapa yang nak stay lagi? Kita ada 466. Saya tu boleh layan lagi. Saya pun tak ada entry ni.
nak entry semua dah tertinggal. Tak ada setup, tunggu setup. Tak ada setup. Saya kalau entry saya kena tunggu ikut zone. Dia tak boleh main terus tekan je. Tak ada, tak boleh nak terus tekan. Tengok cici lah. So kena tenang-tenang, kena apa semua. Ya, aku tengok dia sound dia sedap tak sedap. Kalau dekat TikTok sound dia sedap. Kalau dekat sini aku tak pasti. Ya, kita belum masuk bab. Okeylah, not bad lah, not bad, not bad. Boleh, boleh, boleh. Okey kan? Wasted years. Cuma dekat sini tak boleh nak pasang lagu background. Sebab aku main gitar bukan sedap sangat pun. Nak layan Les Paul tak payah bising lah, kita pakai ni je. Pakai ni pun okey kot, tali tangsi. Satu hari nanti saya punya cita-cita ataupun idaman ni, saya nak main macam Malmsteen. Sebab Malmsteen dia pakai, dia pakai tali tangsi, tapi bunyi dia meletup-letup. Meletup-letup Malmsteen ni start. InsyaAllah Rashidi Sulaiman, semua orang boleh berjaya. Cuma kena relax lah. Ada yang minta lagu Wasted je. Oh, saya tak tahulah bang lagu tu. Ya, dekat TikTok tak ada copyright. Jadi dia shock sikit lah. Les Paul Flame Apple. Tak payahlah tu. Siapa tiada main gitar, ajar aku boleh tak? Kita tukar, saya ajar Forex, you all ajar. You ajar saya Malmsteen. Rocksmith, apa tu Rocksmith? Oh, you chair dah biru leh. Sekejap. Oh lah. Aku betulkan lah, adjust sikit lah. You chair dah biru lah. Ni cantik kat sini. Okay, macam saya biasa kalau katakan price tak masuk tu, dia masuk je terus. Layer. Canon D, Canon D tak boleh lah. Canon D yang basic boleh, tapi kalau yang laju tu memang tak boleh. Tak pandai sangat. Temple of the King. Kita nyanyi yang lagu Hotel California nak. Ni A minor. A minor, it's not A minor. It's B minor. Asal semua dekat internet. Hotel California A minor. Jom ni. Ah.
aku dia. Usiman. Ah, baru betul. Okay, last lah. Lepas ni kita tutup lah. Boleh eh? Anyway, on the dark desert highway, cool wind in my hair, warm smell of colitis rising up through the air. Up ahead in the distance, I saw a shimmering light. While my hair grew heavy and track grew dim, I had to stop for the night. As she stood in the hallway, I heard the mission bell. I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell. Then she lit up the candle and showed me the way. There were voices down the corridor, thought I heard them say, tengok kau dulu. Welcome to the Hotel California. Such a lovely place. Such a lovely place. We are from the Hotel California. Anytime if you can find it here. Ah, sakit aku ah. Okay, bye. Thank you. I think that's it for tonight concert. Concert yang CMS, cikgu. Sampai habis, cikgu. Jangan sekeras-keras. Aku saja je tak nak sampai habis. Sebab nanti kalau habis, korang habis. Korang tak nak tengok. Tapi kalau sekeras-keras, kita sambung besok. Besok. So, kita jumpa lagi. Kalau ada salah silap semua, minta maaf. Kalau ada salah bahasa apa semua. InsyaAllah kita akan sambung lagi. Besok kita ada cabutan bertuah untuk Extra Prime. Kalau Far sehat. Kalau Far masih kurang sihat, kita akan sambung lagi kelas kita yang kita sangkut ini. Okay? Okay, kita bertemu kembali video seterusnya.